Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Jumaat Mubarakah untuk Uswa Sister. Kembali kita di rancangan tips bersama Kak Uswa. So, hari ini kita nak share pemakaian bawal. Tapi kita nak, kali ini kita nak share simple look ataupun casual look. Tapi kekal, kekal menutup aurat dengan sempurna. So, let's get started. Okay, first before Kak Uswa pergi lebih jauh, Kak Uswa nak share. Ni Kak Uswa pakai inner neck labu muda. Mungkin tak nampak sebabnya sama-sama gelapkan baju gelap. Inner pun gelap. So inner neck muda ni selesa dipakai, dia labu dan susah sangat nak cari inner neck yang labu. Simple kan? Dah casual look. Okay, so kita ambil pin and then pin it dekat bawah dagu. Ni Kak Uswa ambil satu set tu lebih pendek sikit je daripada yang set ni. And then just betul-betulkan. Aisyah Sakura ni, dia punya best dia adalah dia tak adalah susah sangat bentuk dan dia kekal dekat muka kita. Dia kekal terletak, dia tak nampak macam kejung sangat. Okay, dia tak nampak kejung. And then yang bestnya, material lembut, sejuk dan tak perlu pakai inner. Okay, tak perlu pakai inner kecuali kau ada yang betul-betul soft. Kau usahakan suggest untuk pakai inner lah. And then take the shorter part. Ambil this one. This one memang kat suar, kat usul selalu pakai lah. And then tarik sikit. Kalau tak dia macam ni, kita tarik sikit yang kat dalam ni. Why? Sebab kita pakai bidan 50. But then if you are using bidan 60, tak perlu pun buat macam ni sangat. Okay, mungkin ambil sikit je kalau bidan 60. And then you take this one. This is the shorter part. And ambil pin. Pin je macam biasa. This one is a slight longer part. Tak adalah panjang sangat. Okay, tak adalah panjang sangat. Tapi ni kita pakai bidan 50. Ambil ni and then kita tarik ke belakang. And why I like this look and I always do the tutorial for this one adalah sebab not only it's well covered, tapi macam untuk kita yang ada dagu ni, kita nak sorok dagu. And boleh pakai waktu solat kan sebab kita dah sorok dagu. Okay, sorok dagu dan pin je kat atas kepala ni. See, it's just so simple, straightforward and tak fancy sangat pun. And dia casual look. Cantik je, terletak sebab kain dia pun best. Dan yang bestnya, sejuk. Okay, sejuk. Sejuk. So, macam ni. Dah siap. Okay, so tips kedua. Okay. Boleh maintain this look. Boleh maintain this look. Alright, so just pin it here. Masih lagi pin yang sama. But this one we're not gonna pin it on top of your head. But kita nak serempang je dia. Okay, kita serempang je dia. And then serempang je dia. Kemas-kemaskan. And then get the pin. Pin je. Pin dekat belakang. So instead you pin dekat atas kepala, yang kita pin ke belakang. So kita dapat casual look. Alright. And then kalau rasa macam nak kemas-kemaskan, just kemaskan macam biasa dan tarik macam ni lah. So you get this look lah. So this is the second one. Okay, the second look. And then the third one, keep it like this. Sama juga, masih lagi kita buka ni. The tips is why we need to do this. Macam buka and then baru pin. Sebab kalau kita pakai bidan 50, mungkin kalau kita tak buka kain kat dalam ni, dia tak dapat labuh dan labuh properly lah. Okay, ni style ni Kak Uswa tak suka sangat. Sebabnya dia macam terbelit. Tapi ramai yang suka try. There you go. Okay, so Kak Uswa tak suka sangat sebab rasa macam tercekik. Tapi sebenarnya tak pun. But I just not really like it. Okay, so tarik je macam biasa, kemas-kemaskan and then pin it. Okay, just pin it. Ni kalau saya pakai pin besar sebab macam senang-senang nak cabut kan. Kalau boleh pakai pin yang boleh nak disorok-sorok. And then dah siap. So yang part yang panjang sikit. Okay, and then kita pin je. Yang ni tak perlu buka-buka eh. Tak perlu buka-buka. And just pin. Okay, pin je.
this one. Ni paling simple lah. Okay, paling simple. And this one, ambil betul-betul dekat hujung macam ni. Macam kita selalu, kita buat pin macam ni kan. This is macam typical look lah. Typical look. Tapi ada trick dekat situ. Kalau you pin both side macam ni, sempang, kita panggil kan teknik sempang ni, kiri dengan kanan, dia akan ada tendensi dan tendensi yang you might look broader. Maksudnya macam nampak macam besar, macam dah ada bidang sangat, but actually you are small, kurus. So kita nak avoid that unnecessary look. So kita tak boleh pin dia kat ujung bahu, kecuali you memang kecil and you want to make sure your bahu tu nampak lebih besar. But this one kita nak make sure kita nampak kurus sikit. This is a quick tip. Alright, so ambil ni ujung, jangan ambil push ke belakang, push dia dekat sini. So it's closest to your neck actually. Okay, and then you just pin it. Why? Sebab kita nak effect smaller shoulder. Sebenarnya kita besar, see? Tapi styling tak berapa, dia masih labu. Okay, masih labu. And siap lah. But this one, make sure dua-dua ni hujung dia sama panjang. Yang kat usah ni sebab kat usah malas nak buka balik and then pakai balik, so dia tak sama panjang. You just imagine it's actually sama panjang. So tips ni adalah kita nak pakai dia ke bawah kan, ke bawah. So kalau kita pakai ke bawah, sebabnya bawah ni bukan bawah instant, dia tak cari siap dekat bawah ni. So you just need to pin it so that kita punya leher tu tak ternampak lah. And then the next one adalah bagi belakang sikit. You either dapat ni. Kalau you rasa macam annoying dengan buka ni, just pin je lah dekat bawah ni. Alright, you get this one. Kalau nak ikat lagi panjang lagi, bagi atas lagi, go on. Okay, stop. Macam mana you ikat dekat leher? Kalau ikat dekat leher, masih ada kita terdedah. Saya nampak kalau so masih lagi ikat dekat bawah. And then okay. So you get this simple look. Tapi kan kalau macam, oh this is not me, okay, rasa macam tak kemas, I would suggest you to buy this hijab ring. And you can get this like RM5, RM10, RM15, depends on the design. And previously kita bagi ni for free je untuk Usua Sister. Maybe next time. Maybe next time. So, so nampak tak kat Usua, just selitkan je. Koleksi items di Usua, www.usua.my, anda akan dapat 5% discount. Maksudnya jika anda klik any items 1, 2, 3 items lain ke atas, anda akan dapat extra 5% discount. So enjoy your shopping with us, your trusted Usua Sister.